Hello guys, selamat datang ke channel saya Faris Muzi. So untuk hari ini saya nak share pengalaman saya untuk kita sama-sama buat sesi unboxing TV Hisense UHD TV 4K Smart TV Siri A7100F 50 inci. So ada 4 size yang available untuk TV ni eh. So yang paling murah adalah TV 43 inci berharga RM1299 di pasaran. So TV 50 inci ni RM1499 harga pasaran, tetapi saya beli dekat Lazada pada 18/8 sewaktu Hisense Day. Jadi flash sale price saya dapat diskaun daripada RM1499 kepada harga RM1319 dan free shipping lah ke Kedah. So saya beli TV ni dengan harga RM1319. Saya dapat TV 4K Smart TV Smart TV 50 inci. So pada saya sangat-sangat berbaloi. Tapi nak tengok TV ni berbaloi atau tak, jom kita unbox dan kita buat review. Let's go. So ni bahagian belakang TV Hisense eh. So dia ada di TV, speaker TV punya HDMI 1, HDMI 2, HDMI 3. So USB ada 2. Dan yang ni yang penting eh. So kita ada LAN port cable. So kalau tidak you kena pakai wifi wireless lah. So yang ni beri support kepada kabel. So saya lebih suka pakai kabel lah, speed lagi laju. Okay, so ni setup first selepas kita masuk. So dia, kalau orang tengok, so kita akan ambil English ni eh. Oh, mungkin korang tak nampak. So of course Malaysia. Okay, successfully connected to network. So untuk TV Hisense ni dia ada LAN cable eh. So start eh. Okay, so kita set letter. So kalau tengok aku, kita ada HDMI 1 lah. Kat sini kita ada, okay, so AV. Okay, TV ni juga datang dengan Malaysia punya TV box eh. So kat sini kita boleh stress. Aku dah sambung dah ni. Kita boleh scanning lah. So dia akan menggunakan antena. Okay, DTV. Okay, kita pakai digital TV channel. Channel aku pun tak pastilah. Okay, so kita dapat 16 channel. Lecturer saya suka okay. Kepada students. Dan saya sentiasa interaksi dengan cool, mereka. Kami tolong sebanyak yang kami boleh, saya dan kawan-kawan saya yang lain selalu menolong student dalam Netflix. So normal lah kat atas ni. So dia ada Netflix, YouTube. Kat bahagian bawah dia ada Prime, Amazon. Okay, so kita klik button. Contoh kita button YouTube eh. Okay, kita nak tengok dia 4K. So okay. Okay, so sekarang ni kita cuba search 4K TV. Hopefully cantik lah eh gambar dia. Sekejap je aku log in 4K video eh. So kita tengok 4K video. Kita cuba tengok ni lah. Okay, so kita pergi ke belah kiri bahagian more. So kalau korang tengok sini, kualiti yang available kat sini eh, paling tinggi adalah sini auto 2160p 4K eh. So kita set 4K. Okay, so kalau korang nak tengok dia punya ni,
kita boleh tengok step for nerd. So kita akan tengok lah. Kalau tengok resolution kat situ kan, Karun 3840-2160 at 60Hz kan. So dia hanya melibatkan hanya 60Hz. So korang tengok, boleh tengok network activity dia, connection speed. Aku pakai Unify 100 Mbps kan. So saya pakai Unify 100 Mbps. Okay, so gambar dia cantik sekarang ni. So kita back dulu sekejap. So kita cuba cari 4K. Kita tengok HDR eh. Space HDR. So kalau ikut TV ni support HDR kan. Okay, so TV ni confirm dia support HDR. So kita tengok HDR. Look, sport might not be the answer right now, but it teaches us this, that it... Okay. Yeah, ni wall Ultra HD saja. Ui, cantik kan, boh? Sharp. Okay, nice. Cuma dia tak ada HDR ni. Sekejap kita check HDR eh. Kita cuba cari HDR. Okay, so Costa Rica ni HDR ni kena ikut Ultra HD. Picture mode HDR eh. So kita dah set kepada HDR. So kita boleh tengok sini ada HDR dynamic. So kalau kita tukar pada HDR D, dia ni sikit eh. So dynamic lagi sharp. Okay, HDR night dia ni sikit. HDR sport, so kalau kita pakai tengok bola, so kita boleh buka HDR sport lah. Okay. Okay, so untuk TV Hisense ni, kalau kita nak install apps, kita kena masuk kepada apps now. So ni apps now, kita boleh klik enter. Kemudian dekat sini lah kita boleh install apps yang telah disediakan eh. So kita ada bahagian movie. So ini contoh-contoh apps yang ada dalam ni lah yang kita boleh install. Okay, sebab ni bukannya Android TV, so kita kena install apa yang ada dalam ni je lah. Okay, kita ada kids. Untuk kids kita ada sport. Okay,
So ni untuk sports, and then kita ada news. Okay, lifestyle. Okay, games. Okay, ada juga game eh yang kita boleh install kat dalam ni. Okay, and then kita ada music. Okay, walaupun tak sebanyak macam Android, tapi kalau macam saya memang saya tak guna lah semua apps ni. Saya cuma pakai Netflix dengan juga YouTube lah. So that's why TV ni sesuai lah untuk saya. Klik remote now, and then kita select, kita cari, kita cuba cari. So kita search info smart TV. Okay, kemudian agak appeal. Kita dah boleh klik Netflix. Okay guys, kita dah sampai ke penghujung video. So saya nak buat sedikit kesimpulan berdasarkan saya punya pendapat. Jadi saya merasakan TV Hisense 50 inci A7100F series ini sangat-sangat berbaloi untuk dibeli. Saya punya beberapa sebab yang tersendiri . Sebab yang pertama adalah harga. Okay, so untuk TV 4K smart TV, kita boleh dapat TV ni kalau untuk 43 inci kita boleh dapat pada tanda harga 1300 lah. So untuk yang 50 inci di bawah 1500, 1499 . So harga sangat-sangat murah, berbaloi dengan kualiti yang ditunjukkan lah. So yang kedua, dari segi operating system yang diberikan. Okey, jadi TV Hisense menggunakan Video Smart OS, jadi saya tidak merasakan lagging pada Video OS ni. Sepanjang saya menggunakan daripada satu apps kepada satu apps, daripada contoh daripada Netflix dan YouTube, switch dia tak terlampau lambat lah. So dia loading tak terlampau lama. So pada saya, saya sangat berpuas hati lah. Kalau saya pakai TV Sony Bravia kat belakang pun, kadang-kadang dia lag juga. So bila saya pakai TV ni pun, dia tak terlampau slow macam mana saya pakai Sony Bravia tu lah. Ok, so pada saya Video OS ni sangat laju jugalah. Ok, yang ketiga, TV ni juga datangkan dengan HDR. Ok, sounds, untuk sound dia ada support DTS DTS Studio Sounds. Bluetooth, dia ada Bluetooth. Ok, wireless hanya 2.4 GHz. Tetapi TV ni ada LAN port. Ok, so LAN port itu yang pentinglah kalau kita nak cuba dapatkan bandwidth yang tinggi. Okay, so akhir kata, saya rasakan sangat berpuas hati dan merasakan pembelian TV Hisense ni sangat-sangat berbaloi. Dan untuk korang yang cuba nak beli, boleh cuba untuk belilah. Okay, so I think itu sahaja. Thank you guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.